Assalamualaikum. Hari semua, apa khabar? Nama saya Smithy. Hari ini saya akan main game Roblox yang bertajuk Escape Siren Head. Siren Cop dan Escape Miss Anitron. Pasti ada yang tanya, bukan saya dah main ke game ni? Sebenarnya saya main balik, so sebab saya dah tak tahu main apa, so saya main saja sebab. Dan last saya main game ni 2 tahun lepas, so yep, kita main balik. Okay, sebelum kita mulakan video ni, jangan lupa like, share dan subscribe. Kita pergi ke video ni sekarang juga. Hup. Dah. Tak tahu game dah siap load ke belum? Okay, jom. Okay, jom. Bukan dah pernah main game ni. Nah, tak tahu dah. Satu tak nak main. Tak nak main pula masa saya. Bukan Mizi dah dulu main dah. Ni sama balik eh. Main balik sebab dah lama tak main. Okay. Main balik lah. Watch and learn. Watch and learn. Sama je dua. Dua kali lima. Tak berkarat lah. Hobi. Okay. Lupa-lupa. Ni. Okay. Dua, dua, tiga. Empat je. Simple. Ni lagi simple. Ni lagi simple. Okay. Dua, dua, tiga. Dua, dua, tiga. Alam. Semua sama. Kita tunggu busy lah. Dekat bawah ni. Okay. Okay, nice. Okay. Okay. Hampir lupa pula part ni. Hampir lupa part ni. Oh, part ni. Okay, ingat sikit. Oh, ni part. Ada cop lah. Hello. Cepat lompat lu. Lari. Sudah. Dia. Oh, okay, mati. Mati lah. Newton. Dua lah. Okay. Aku tak tahu lah dia cakap apa kan. Okay, turun. Wee. Okay, ni. Jom, satu. Empat. Okay, jom. Dua. Sampai jatuh. Okay, nice. Okay, dapat. Okay, ada jatuh. Tak apa. Oh, empat ni. Dia... Apa? Alah. Habis. Sorry. Air jatuh. Jatuh. Okay, okay, nak buka. Oh, super. Okay, naik. Saya kasi sekali. Tarut dah. Alah. Tarut nak jaga reputasi. Aduh. Sorry guys, saya tarut. Benci kat game yang kena tiba, apa, serang. Okay, naik. Okay, nice. Rasanya ada ketinggal ikan. apa ni? Sini. Apa ni? Don't get too close. Apa? Tak load. Game saya tak load. Saya tak nampak 5 depan mata. Okay. Mizi pernah nampak fan Mizi tiba-tiba ada kat sini dalam game. Tengah ada. Ika. Cepat. Lemak. Awas sangat. Too early. Okay. Okay, nice. Okay. Pro. Okay. Jadi. Bukan. Bukan. Lemak. Dua mana? Tulang mana ni weh? Hai, lari. Mana dia? Situ. Lari, tiang. Belakang tiang, atas semua tiang, apa lah. Lari, mana benda tu, apa, ni jumpa. Nice, pusat, banyak benda tu, apa nama tu. Okay, mana tu, benda tu, tali. Ni jumpa. Okay, jangan jatuh sudah. Okay, nice, mana. Okay, sini. Kasih ikan. Ikan dia tinggal lah. Ikan dia tinggal lah. Lemak. Yang tunggu dia tak nak. Tak tahu lah. Saya tak. Kat tunggu. Sebab dia part. Part tu lama tu. Sebab. Sekejap. Lemak. Macam nak berak pula eh. Main obin. Okay. Ni kipas. Kipas sikit. Lompat. Lama tak main dia lupa sikit lah. Lupa sikit. Mana? Okay. Nama budak tu creepy girl. Okay.
Wuih, pelik cik banyak. Air sangkut. Okay. Ni, apa ni? Ni apa eh? Okay, wuih. Shortcut. Shortcut. Yeah. Okay, apa? Oh, cepat korak. Kepala ada korak. Oh, kat sini kan? Saya dalam ni. Ah, ya. Ah, yang diam ni. Oh, ni? Bukan. Oh, jumpa. Sebab ada petunjuk. Dia tunjuk. Eh, helmet. Oh. Ah, apa ni? Helmet. Oh, lampu. Baik. Saya nak ambil. Oh, ambil. Ambil. Macam kelakar lah kalau kau pakai helmet. Saya lagi tak nampak helmet ni. Milo. Oh, saya tak boleh. No, mati. Ini ke? Ya. Kau ya? Ini ke? No, jangan mati. Eh, kali ni. Nah. Habis. Habis. Pisang telah. Pisang lah. Nampak dia ni. Mana ni dia? Tak tahu saya buat putaran. Saya tahu di mana jalan keluar. Oh, lemak ni. Ya. Oh, Ika ada balik. Ika ada balik. Eh, patah balik. Dia patah balik. Busy ni file ni. Tak sihat juga ke? Okey dah. Okey. Okey. Ah, saya belakang. Mana dia? Saya dah, kalau kau tengok video saya ni apa? Memang tu lah. Saya tengok apa dia buat ni. mana jalan ni dah besar lubang dia buat ni. Ah ni. Eh, ada. Mana? Sini. Mana? Saya tak tahu sebab saya tak tahu kau mana sebab dia POV orang lain. Pergi tempat pertama dia. Pergi tempat yang awal balik. Mana kau? Oh, dia nampak sebab besar sebenarnya tu. Ah, sini. Nak saya ikut bagi tahu dia. Dia tunjuk kita. Lah, saya dalam situ. Cuma itu. Tak, saya cari tau. Saya cari. Tak. Ni, saya dalam sini, saya belok. Oh, tak pasal. Saya belok tu. Pak ni, saya benci kan ni. Oh, lemak. Bernikah lagi, nikah. Okey. Jom. Lari. Lari. Polisi dah lain sikit daripada hari tu. Ah, sudah. Saya susah. Okey, lari. Ya. Mati eh? Mati pula kedua. Dia mengejar naik kelang. Dia pandai naik kelang dia. Yay. Okay, sebab ni find the street. Oh ni bunyi ganjil. Ah betul. Okay. Sekarang tunggu lift dengan Ika. Okay dah. Mana Ika? Ika tinggal lah. Nampak? Sini. Ika. Ini bukan Ika. Silat. Oh nampak. C2. C4 kan bom. Oh lemak. Ni. Lah. Oh? Lah dia tolong dah. Ah, dia tolong. Dia dah tolong. Okay. Oh, Tika. Oh, sudah je. Sudah je. Tak tahu. Wah. Pandai betul. Okay. Pandai betul. Dia di atas tu je. Yup. Okay. Aduh. Apa ni? Find the key. Okay, Tika. Ni tempat kita mula-mula tadi. Yep. Ah. Jauh pula. Ni baru van ni pergi terus. Kat sini. Apa? Apa tu? Apa tu? Oh, hello. Bang polis. Mana bang polis? Saya POV saya nampak. Hei. Yat. Oi, ikut dekat we. Nabi dulu eh. Kena Nabi. Oh. Okay. Mana Miri? Sini. Oh. Okay. Blazer eh? Oh my god. Sebab saya tak gerak. Okay, saya okay dengan... Okay, jom. Siapa yang langgar? Oh, I. Okay, sorang-sorang lah. Sekejap, sabar. Sorang-sorang. Nanti serentak sini. Wah, okay, dapat. Okay, 2, 3. Tiga. Ten. Okay, nice. Okay, nice. Jom. Oh, lemak pak ni.
Alamak ni part 2 kan. Haa. Deden. Eh, sangkut. Haa, sudah. Sudah. Punti, kat punti. Punti anak. Punti. Oi, lepaslah. Lepaslah. First try. Hantu ni pun auto select jugaklah. First try. Oh my god, punti. Punti anak tak tahu. Kita tunggu jap ni. Dia tengah lompat-lompat ni. Part ni memang susah sikit. Dulu pun saya ambil masa lama juga nak lepas part ni. Dulu lah. Sekarang ni sekejap. Okay, kiri. Kiri. Kiri ke belakang. Belakang. Oh. Aduh. Okay dah. Dah. Jom. Okay dah, jom. Cuba menunggu ni. Use the trap. Hah? Use the trap. Oh. Use the trap. Teller dia. Oh. Okay, faham. Okay, datang. Lambat buka pula. Ni semua POV sendiri lah. Haa, POV orang lain. POV orang lain-lain. Kau tak mati eh? Oh, okay, kau saya tunggu. Haa. Dia. Oh, escape. Oh, okay, nice. Sekejap pula, selalu saya main lambat tau sebab tak tahu cara. Yeay. Game apa? Nanti rohangnya tak jatuh. Escape lagi. Okay, boleh. Nanti best check game apa, escape apa yang tu. Oh, part ni. Sekejap lagi. Ambil je. Weh, apa tu? Terkejut. Saya nak jadi pop sekejap. Okay. Terkejut saya. Lari manoi. Sini lah. Apa benda ni? Tak boleh. Start ni? Haa. Okay. Apa benda? Belik lah. Aduh. Kalau kata video saya lama memang tu lah. Seseorang nanti cakap I have no fail. Apa sahaja. Okay, so next nak main game apa? Escape macam Neutron? Wood. Yeah. Oh, okay. No. Walaupun game ni. Tak pula. Sudah. Hello. Dah jadi. Hello, saya kat back room ah. Bukan. Mana? Di mana? Main back room memang seram juga lah, experience. Haa, iyalah. Allah. Apa pula ni? Mana? Lari tu. Mana? Saya tak tahu mana si Anitron. Oh, okey. Sini. Oh, okey. Ya, ada. Wadah. Oh, first try. Okay, nice. Okay. Oh, dia pun first try. Oh, dia pun first try juga. Saya tak tahu. Maksud dia pun tak main. Okay, jom. Oh my god. Kuatnya bunyi engine je. Okay. Hup. Okay, nice. Kuat betul bunyi enjin ni. Betul lah. Okay, nice. Alamak. Obi pakor ni lagi. Ah, sudah ni. Oh. Kesorang. Ah, macam tu jadi. Okay. Dah lepas lah. Oh my god. Hup. Okay. Okay, nice. Okay, dapat. Okay, nice. Okay, first try. Kena stop dulu eh. Haa, kena stop dulu. Kiri. Okay. Maybe? Sekejap. Promo player dah. Hebat lah. Oh! Haa. Okay, cepat. Okay. Okay, jom. Oh, okay. Okay, tengok bola. Ya. Eh, keras. Oh, gitu lah. Oh, okay. Sudah. Baru. By the way, rasa game saya tak siap load lah sebab tak ada suara. Tak lagu tu. Match and Neutron ni. Oh. Ya. Okay. Wee. Tak masuk. Oh, hello. Pennywise? Yalah, we don't talk about that. Okay, nice. Tanya. Oh, dah mampak ni. A few minutes later. Oh my god. Okay. Yes.
Alhamdulillah. Okey dah. Okey panggil dia. Okey jatuh. Okey jatuh. Okey jatuh. Okay, then first try. Sama. Oop. Ni cuma ni, ikan. Ikan jalan je. Kita lompat dia, dia jalan. Okay. Jom. Hop. Eh, ah, jom. Eh, jatuh balik. Beware the duck. Ada duck. Hah, itik. Dia kata beware the duck. Hmm. Oh, okay, boleh dengar suara. Kuek. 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 Allah, besar ya. Mana? Baik. Oh, okey itu itik. Lagi momo. Dia dekat apa ada tu? Oh, dia mati. Saya mati. Okey itik, kita kembali lagi. Kau dah buat game saya kira tak jadi crash. Tinggi belah sini. Dah sabar. Ada itik, ada itik, ada itik, itik. Daki, daki, daki. Ada daki. Tinggi belah sini. Kuek. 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 Wah. Nice. Yeah. Okay. Yep. Yep. Oh, atas tu. Oh, atas tu. Dia punya apa tadi? Shing. Shing de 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 de. My god, dia buat busy buat light instead. Sama juga mati. Okay. Naik ke atas dan pick. De de de. Okay, naik. Hai. Okay, sekarang ni menunggu. Kepala terlebih sikit je. Eh, mana? Sekejap. Sekejap, bukan. Ini masalah dulu. Okay, jom. Okay, dapat. Okay dah. Jom. Oh, laser. Okay dah. Eh, terlepas, okey. Mana? Oh, sini atas, sini. Tak tunggu. Haa, gitu. Okay, nice. Oh, bear trap. Memang sah, tak, memang tak sah tak ada bear trap. Sebab saya dah berlatih bear trap. Okay, nice. First try. Okay, nice. Tunggu kau tak? Apa ni? Atlas. Sini. Kelas. Kelas. Oh, saya ingat lagi nama. Oh ni, dia kata avoid dia main. Ah. Alah. Tapi seram juga, takut. Tahu, apa salah ni? Tak, dia bergerak weh. Sebab dia bergerak weh. Dia bergerak weh. Sebelah saya punya. Mana-mana dia? Apa ni? Dah, jom. Belakang. Oh. Okey, jom. Masuk tu keluar dari tempat ni. Lagu tu. Okay. Oh. Oh, mak. Oh, eh. Oh. Sana ni. Bro, apa? Keluar ke? Tak ada, tak ada. Oh, okey. Jadi. Oh, okey. Matilah. Balik pergi kat tingkap tu. Game ni tak ada lagu ke? Saya tak tahulah. Kita bermain lah. Kita tak serius, kita bermain. Sabarlah. Sebab ni kan entertainment. Entertainment? Untuk content. Ah, terima kasih dia tengok. Okay. Cover third trip. Okay. Kenapa tu? Oh, apa tu? Eh, robot tu. Robot? Ha? Robot? Apa robot tu? Mana ni je? On the way. Tengah lari elak eh. Main elak dah, main elak. Sini dia. Sana dekat swing ni. Okey. Oh, lepas lagi. Okay. Ha, dah dalam swing. Swimming pool. Swim. Oh, berenang. Blok. Okey, okey. Berenang dan berenang apa ni? Don. Okey. Mizi, tak look, tak nampak tepi ya. Ha? Kita masa kau tipu je, kau belum masuk swim lagi. Lah kau ni. Kau dah kata. Saya jam. Dah ikan lagi. Boleh pula tak nafas lama. Wah, ada lemas. Tak. Gora eh.
Belum try kat Rela lagi. Aduh, dah van je macam keluar ni. Tak keluar kalau tu dah tak tahan ni. Eh, tak ni. Orang renang pula. Dah macam level bedroom kan ni. Level bedroom. Level apa ni? Yang berjun ke? Boleh naik tangga? Ah, tak boleh. Level je ocean je. Kau golden. Golden. Dia apa ni? Oh, ni last. Okay. Get to the bus. Okay. Get to the bus. Nah, dua kan. Takkan ada. Oh, main ni tu. Main ni. Satu, dua, tiga. Eh, hantu. Apa ni? Mana hantu ni? Ada tak wadah? Tak wadah. Ya ni dah lari dia. Okay, lari. Lepas tu bas. Nice. Oh, ninja lelaki. Lari. Wah, bas what up. Ada nak buat kalau kau tengok bas ni kelakar. Oh. Dia dapat. Okay, nice. GG. Dari tu cepat sikit. Bas terbang. Apa tu? Okey dah tamat saja video kita untuk hari ni. Adakah seronok tengok saya menjerit walaupun tak betul terjerit. Main game tadi tu yang mula tu ya. Game tadi mula tu tak susah kan. Tapi yang kedua tu tak susah, cuma tu lah masalah saya tiba-tiba lag. Lag dan tiba-tiba gamenya crash. Game bukan game. Mizi lag buat saya tunggu lama juga dia nak masuk ni. Lock asset semua ni. Itulah. Ya, biasalah tu. Duduk kawasan kampung kan. Dan apa tu? Dan saya dan game ni teman dah lama main. So saya main balik. Auto kot. Tak outro. Ha. Dan apa tu? Rasa itu saja video kita untuk hari ni. Dan adakah Livi cakap apa-apa? Okay. Nanti kita orang ada buat premiere surprise untuk korang. Sebenarnya nanti saya dengan Mizi akan main satu lagi game yang kita orang main hari tu. Kan? Dia apa? First saya kalau yang tu tak tahu lah Mizi boleh ke tak nak main game tu sebab trauma kan. Trauma lagi ya? Tak. Belakang okay. Okay. Oh. Dah tu. Dah ke? Yep. Okay. Thanks for watching semua. watching semua. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kalau kekurangan ke apa ke boleh komen. Dan saya Smizy. Kita jumpa lagi. Dan Livi. Lupa. Okay. See you in the next video. Bye bye.